Kenapa terlambat? Saya memberi makan ayam itu aja jawabnya dengan jumlah yang 50 ekor. Jadi saya terkejut karena saya pikir anak seumur itu tidak mungkin melakukan hal berat ya. Bukan mempersoalkan itu. Tempat saya ini kayak sampah memang. Iya betul. Kenapa dia ada di posisi saya, Pak? Stop it. Gimana perasaannya? Bapak seorang orang tua. Mikir sama Pak. Anak saya mati di dalam rumahnya. Mati. Pemirsa, seorang anak perempuan berusia 8 tahun menghilang dari rumahnya di Jalan Sedap Malam Denpasar sejak Sabtu lalu. Hingga kini, keberadaan korban belum diketahui. Diduga korban diculik oleh seseorang tak dikenal. Tim Komisi Nasional Perlindungan Anak telah menemui orang tua Angelina saat mengunjungi rumah mereka secara mendadak pada Sabtu malam kemarin. Aris Merdeka Sirait, Ketua Komnas Perlindungan Anak, terlibat adu mulut dengan Teli yang tidak terima dirinya direndahkan karena rumahnya dinilai tidak layak. Saya tidak pernah membunuh anak saya. Salam guys, welcome back to Carol Series. Jangan lupa tekan button subscribe dulu yang mana baru datang ke channel ni, and don't forget to hit the like button and also comment below. Cerita kali ini adalah berkenaan dengan seorang budak perempuan yang bernama Angelina Megawe berumur 8 tahun yang dibunuh, diseksa oleh mak angkat dia sendiri yang bernama Margaret. Dia dah diberikan kepercayaan, dia dah diberikan tanggungjawab untuk menjaga Angeline dengan penuh kasih sayang. But sekarang ni cerita dia bukannya dia terpaksa jaga Angeline tau, tapi dia sendiri yang ambil Angeline untuk jadi anak angkat dia. Dah jadi anak angkat, kau dera pula budak tu, kau bunuh pula budak tu. Astaghfirullahalazim. Jadi tanpa membuang masa korang semua, jom kita mulakan dengan siapakah Angeline. Let's go. Angeline dilahirkan pada 19 Mei 2007 di sebuah klinik bidan di Canggu, Bali. Pada hari ketiga selepas kelahiran Angeline, ibu bapa kandung Angeline iaitu Hamidah dan Roshidi sedar bahawa mereka tidak mampu untuk menjaga dan mengasuh anak yang baru dilahirkan. Jadi mereka mengambil keputusan untuk menyerahkan hak penjagaan kepada Margaret dan Douglas. Kerana pada waktu itu Roshidi bekerja sebagai buruh binaan manakala Hamidah bekerja sebagai pembantu rumah. Jadi Margaret memberikan RM800,000 kepada Hamidah dan Roshidi sebagai tanda hadiah. Kalau kita convertkan kepada Malaysia ringgit, wang yang mereka dapat hanyalah RM233.70 sahaja. Selepas mendapat bayi tersebut, Margaret Megawe terus menamakan dia sebagai Angeline Megawe. Dalam perjanjian tersebut, Hamidah dan Roshidi dilarang sama sekali untuk bertemu dengan Angeline sehingga umur Angeline menjelang 18 tahun. Pada awalnya, Angeline membesar sebagai seorang anak yang ceria dan selalu berkomunikasi dalam bahasa Inggeris dengan Margaret. Berdasarkan apa yang diceritakan keluarga angkatnya, Douglas Scarborough iaitu bapa angkat kepada Angeline yang merupakan warga negara United States sangat menyayangi Angeline. Tapi malangnya pada tahun 2008 dia disahkan meninggal dunia. Dikatakan selepas kematian Douglas, Margaret menjadi panas baran. Dia punya perangai berubah dekat situ guys. Di tahun terakhir Angeline hidup, dia diberikan tugas oleh Margaret untuk mencuci baju, mengemuk lantai, mengemas rumah serta memberikan makanan kepada ayam, anjing dan kucing. Bila Angeline lupa nak buat benda tu, dia akan diperlakukan dengan kasar oleh Margaret. Pada 16 Mei 2015 lebih kurang pukul 5 petang macam tu, salah satu kakak angkat Angeline yang bernama Christine, masa tu dia tengah belajar dekat US, and then dia buat satu Facebook page yang bertajuk Find Angeline, Bali's Missing Child. Dekat dalam page tu, diorang letak gambar Angeline masa dia tengah senyum, masa dia tengah happy, tengah makan, dia tengah main-main. So gambar-gambar tu umpama sebuah gambaran yang menunjukkan Angeline dengan keluarga angkat dia memang bahagia, happy go lucky macam tu lah. Memang tak ada
masalah langsung. Kalau korang nak tahu, Facebook page ni juga mendapat kerjasama daripada Safe Childhood Foundation, yang di mana diorang akan turun padang sekali cari budak yang hilang. And kalau betul budak tu kena culik, diorang akan cuba sedaya upaya untuk identify ataupun cari location budak tu. Okay guys, kita sambung balik. Angeline ada seorang lagi kakak angkat yang bernama Yvonne, yang di mana sebelum Christine buat statement tu, Yvonne dah bagi tahu dulu dekat Christine berita tentang kehilangan adik angkat diorang. So that's why lah Christine ni boleh dapat tahu even dia ada dekat US masa tu, sebab Yvonne bagi tahu dia dulu. Jadi diorang bincang-bincang and Yvonne suruh Christine buat satu Facebook page, manakala dia sendiri pergi balai polis buat report and cuba sebarkan dengan lebih luas tentang kehilangan adik angkat diorang ni. Masa dekat balai polis, kira-kira pukul 6 petang masa tu, Yvonne bagi tahu pihak polis Angeline tak dapat dikesan oleh family diorang sejak pukul 3 petang lagi guys, ketika dia tengah bermain dekat halaman rumah. Yvonne cakap dari pukul 3 sampai pukul 6, bila diorang cari tak jumpa, dia terus buat report polis sebab risau dengan keadaan Angeline masa tu. Jadi bila polis dah dapat report tu, and diorang terus buat tindakan pantas dengan mencari Angeline daripada Jalan Sedap Malam dan Pasar sampailah ke Banyuwangi, iaitu tempat asalnya ibu bapa kandung Angeline. Daripada mula-mula kes kehilangan Angeline ni dibuka, orang pertama sekali yang polis target mestilah mak bapak kandung Angeline, sebab diorang dah lama gila tak jumpa Angeline kan. Ada kemungkinan dekat sini yang dia diculik oleh mak bapak kandung dia sendiri. Tapi bila mak bapak kandung Angeline bagi keterangan dekat polis and diorang ada alibi yang kuat, so diorang terlepas daripada orang yang ditarget polis. And then macam-macam lagi yang polis buat untuk cari Angeline. CCTV adalah bahan bukti yang pertama. So diorang check CCTV dekat area persekitaran rumah Angeline, tak jumpa apa-apa yang mencurigakan. Bila dekat CCTV diorang tak jumpa, diorang buat spot check dekat mobile phone mak bapak kandung dengan mak angkat Angeline, tak jumpa juga dekat situ. Diorang gunakan anjing polis untuk cari dekat area rumah Angeline, still found nothing. Kalau korang nak tahu, anjing tu dia just berlegar-legar dekat sekeliling rumah tu. Dalam pada masa yang sama juga, media sosial, TV, radio, semua yang berkaitan dengan media massa memang kecoh pasal kehilangan Angeline. Sampaikan ada sebuah organisasi yang dikenali sebagai Komisi Nasional Perlindungan Anak atau nama singkatan dia Komnas turun padang untuk bantu pencarian Angeline. Masa tim Komnas datang ke rumah Angeline, diorang nampak sendiri rumah tu sangat teruk, kotor, busuk, and diorang sendiri tak sangka yang Angeline hidup dekat dalam rumah yang macam tu sekali. Dekat halaman rumah penuh dengan ayam, lebih kurang 100 ekor ada dekat situ guys. Maksud saya kan ibu punya kemampuan ya, punya apa gitu. Nah, ini bukan persoalan itu. Kan semua anak kan sama kalau mau di. Iya. Jadi maksud saya gini, bukan mempersoalkan itu. Lagi. Bukan mempersoalkan itu. Tempat saya ini kayak sampah. Memang ya. Enggak, bagi anak yang seperti itu tidak layak. Itu di mana-mana kalau boleh itu lebih. Jadi bukan mempersoalkan itu, tapi paling tidak saya punya pendapat anak sebesar itu. Bapak sudah pergi ke tempat orang piara babi, piara ayam, lebih kotor dari rumah saya. Ada. No, tidak diskusi itu ya. Itu yang mau kita klarifikasi ya. So korang bayangkanlah, dia punya busuk tu macam mana kan. Bau dia, Allah, hai, memang busuk guys. Bukan mempersoalkan itu. Tempat saya ini kayak sampah memang. Jadi masa tu Komnas buat keputusan, bila diorang dah jumpa Angeline nanti, Komnas akan take over hak penjagaan Angeline. Maksudnya diorang akan jaga Angeline. Kira mak angkat dia tu, Margaret tu dah tak layak untuk jaga Angeline. Tu apa yang dianggap oleh Komnas lah, sebab dia biarkan Angeline hidup dalam keadaan yang merempat macam tu kan. So bila Margaret dengar je macam tu, dia terus nangis gila babi tau. Dia macam something lah. Dia siap cakap, aku akan bunuh sesiapa pun yang cuba ambil anak aku. Aku sayang Angeline. Angeline pun sayang aku. Dia cakap macam tu dekat media. Tunjukkan foto Angeline, anak perempuannya yang berusia 8 tahun dan dinyatakan hilang sejak Sabtu lalu. Teddy mengatakan tidak ada tanda-tanda mencurigakan dari anak angkatnya tersebut sebelum menghilang. Selain daripada Komnas, rumah Margaret juga didatangi oleh dua orang menteri, iaitu Yohana Yambise dengan Yudi Krisnandi. Tapi yang nampak peliknya dekat sini guys, dia pergi halau menteri tu, dia tak bagi diorang masuk rumah. Menteri Pemberdayaan Aparatur Negara dan Birokrasi Reformasi Yudi Krisnandi dan Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Yohana Yambise. Namun ibu angkat Angeline, Margaret Megawe, menolak temui keduanya.
Kalau menteri datang rumah, diorang mesti akan hulurkan bantuan punya kan. Kau nak risau apa? Takkanlah kau nak halau orang yang nak tolong kau kan. Maybe diorang akan bagi duit ke, bagi barang ke, apa ke. Benda tu semua berbaloi kan. Just ambil je lah yang kau punya lah, buat apa kan kalau tak ada benda. So, bila diorang tak dapat masuk, benda ni jadi auto mengundang rasa curiga dengan apa yang dibuat oleh Margaret tu. Kenapa kau tak bagi aku masuk pula kan? Macam pelik je, mesti ada something yang dia cuba sorokkan ni. Jadi, salah seorang menteri tu yang bernama Yohanna Yambise, dia minta polis untuk periksa betul-betul, cek betul-betul rumah Margaret sebab dia terhidu something yang tak kena dekat rumah tu. Yohanna bahkan sempat meminta polisi untuk menahan Margaret karena dinilai tidak kooperatif dan memperlakukan seorang anak dengan tidak layak. Yohanna cakap, tak apa kalau kita tak dapat masuk rumah, kita pergi sekolah dia. Sampai je dekat sekolah, guru besar dan cikgu-cikgu sekolah Angeline terus bercerita tentang Angeline yang berperilaku pelik kebelakangan ni. Angeline selalu datang lambat, rambut dia kusut masai, kadang-kadang ada tai ayam dekat rambut dia. Badan dia memang bau busuk and dia ni pendiam orangnya. Kenapa terlambat? Saya memberi makan ayam itu aja jawabnya dengan jumlah yang 50 ekor. Jadi saya terkejut karena saya pikir anak seumur itu tidak mungkin melakukan hal berat ya. Bukan mempersoalkan itu. Tempat saya ini kayak sampah memang. And dorang pun cakap, dorang susah gila nak jumpa mak angkatnya si Angeline ni, si Margaret ni lah. Sebab dia jarang datang ke sekolah. Angeline pergi sekolah pun jalan kaki. So daripada rumah dia sampai ke sekolah tu kira-kira 2 kilometer guys. Dalam kes ni juga dibantu oleh sebuah organisasi yang diberi nama Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Anak. Diorang ni dapat baca something tau yang tak kena. Yang Angeline hilang bukan sebab diculik ataupun dia melarikan diri. Tapi diorang risau, dekat sini diorang dapat baca yang kemungkinan Angeline sengaja dihilangkan, dibunuh dan ditanam. Diorang dapat baca macam tu sebab Angeline hilang dekat sekitar rumah diorang. Kalau ada orang culik, mesti anjing polis tu dapat kesan bau. Tak jauh pun tak apa, tapi ada kesan. Tapi anjing tu hanya berlega-lega dekat sekitar rumah saja. Walaupun reason tu tak kuat, tapi diorang ada reason lain. Setiap kali pemeriksaan dekat rumah Margaret, dia mesti tak bagi kerjasama. Ada tempat-tempat yang tertentu tak boleh dimasuki oleh orang kecuali keluarga saja. Itu apa yang Margaret cakap bila orang nak masuk. Orang cuba nak masuk rumah dia. Ditambah pula masa polis ambil keterangan pembantu Margaret iaitu Agus Tai Hambame. Agus lah. Dia cakap sehari sebelum Angeline dilaporkan hilang, dia nampak hidung Angeline berdarah disebabkan dipukul oleh Margaret. Agus memang macam dia dah terlepas cakap tau. Jadi pada 10 Jun 2015, pencarian Angeline terhenti apabila dia dijumpai tertanam di belakang rumah Margaret bersebelahan dengan kandang ayam dalam bungkusan putih dan keadaannya masa tu tengah memeluk sebuah anak patung. Sangat-sangat menyayat hati guys. Pada tanggal 10 Juni, Angeline ditemukan. Bocah malang itu tak lagi bernyawa dan dikubur di dekat kandang ayam di pekarangan rumahnya. Bila diorang bawa pergi forensik, hasil pembedahan, Angeline dianggarkan dibunuh 3 minggu sebelum dia dijumpai. Maknanya, dia dibunuh sejak dari hari dia dilaporkan hilang guys. Penyebab kematian dia adalah hentaman benda tumpul di kepala yang menyebabkan pendarahan otak berlaku dekat situ. Hasil daripada bedah siasat juga, diorang dapati ada luka dan lebam dekat sekitar badan Angeline, terutama sekali dekat dia punya kepala dengan dia punya muka. Diorang mendapati Angeline didera dengan sangat teruk, dipukul dekat kepala dia berkali-kali sampai mengeluarkan darah. Dan diorang ada jumpa bekas kena cucuk dengan rokok dekat Angeline punya punggung. Sangat berat guys apa yang dilalui oleh Angeline ni. Bukan tu je guys, diorang dapat kesan ada bekas lilitan tali dekat bahagian leher Angeline, dipercayai dijerut dengan menggunakan tali. Pada hari yang sama mayat Angeline dijumpai, polis menangkap Agus, bekas pembantu rumah Margaret, and dia terus cakap dia yang bunuh, dia yang menganiaya Angeline selama ni. Tapi guys, beberapa organisasi yang terlibat dengan kes ni mendesak pihak polis untuk mencari pembunuh yang sebenar. Diorang memang agak ragu-ragu dengan pengakuan yang dibuat oleh Agus. Diorang tak percaya Agus yang bunuh. Pada 18 Jun, ketika dibicarakan di mahkamah, something yang sangat mengejutkan berlaku apabila Agus pergi tuduh Margaret adalah orang yang membunuh dan menyeksa Angeline selama ni. Agus ni mengaku dia kena ancam dengan Margaret, dan Margaret ni janji dengan Agus untuk bagi dia duit kalau dia mengaku bersalah. Ia mengaku tak pernah memperkosa Angeline dan hanya disuruh Margaret untuk menguburkan Angeline.
Agus juga sempat bicara soal uang imbalan dari Margaret. So, polis pun gunakan lie detector untuk detect, untuk kesan sama ada apa yang dikatakan Agus adalah benar atau salah. Jadi, keputusan dari lie detector tersebut menunjukkan yang Agus memang cakap benar. Pada 22 Oktober 2015, Margaret dijatuhkan hukuman penjara seumur hidup dan Agus dipenjarakan selama 10 tahun. Dalam sidang mahkamah tersebut, telah terungkap bahawasanya Margaret telah memukul Angeline berkali-kali sampai hidung, telinga dia keluarkan darah yang banyak. Dan pembunuhan Angeline dirancang dengan niat untuk menghilangkan jejak, untuk menghilangkan apa yang dilakukan oleh Margaret. Walau bagaimanapun, Margaret masih tidak mengaku dengan tuduhan ke atas dirinya. Dia tak mengaku bersalah, guys. And dia menyatakan bahawa dia sangat menyayangi Angeline seperti anaknya sendiri. Okey, relax guys. Ada lagi. Belum habis lagi. Ada satu persoalan yang sampai sekarang masih tak terjawab dalam kes ni. Di saat berita tentang kehilangan Angeline tengah kecoh gila, ada seorang orang putih ni, nama dia Christopher, warga negara Australia. Dia ada kontak dengan Yvonne untuk tanyakan tentang perkembangan kes kehilangan Angeline. Jadi, apa yang Yvonne bagi tahu dekat dia adalah Angeline diculik oleh seseorang dan penculik tersebut meminta wang sebanyak 150 juta rupiah sebagai pertukaran dengan Angeline. Kalau dekat Malaysia lebih kurang RM44,000 Malaysia macam tu. Niat Christopher ni baik. Dia memang nak tolong. Dia memang boleh tolong pun. Apalah sangat kan, sebab dia orang kaya kan, gitulah. Okey, tak apa. Dia cakap dia memang boleh bayar, tapi dengan syarat dia minta gambar terkini Angeline. Tapi tak dapat. Mula-mula dia orang kontak melalui Facebook Messenger, and then Christopher minta nombor telefon Yvonne, dan selepas tu dia orang berkomunikasi melalui SMS. So dekat dalam SMS ni, Yvonne bagi satu nombor akaun yang dinamakan atas Bambang Setiawan, yang di mana dia cakap itu adalah penculik yang menculik Angeline. Yvonne juga cakap yang penculik tu menurunkan harga daripada 150 juta kepada 40 juta rupiah. Lebih kurang RM12,000 macam tu. Christopher dengar je macam tu, dia terus cakap, okey, tunjuk dulu gambar terkini Angeline. Lepas aku puas hati, aku akan transfer. No problem. Selepas tu Yvonne langsung tak reply sampailah dia orang jumpa mayat Angeline dekat belakang rumah Margaret. Christopher yang rasa diri dia dah kena tipu dengan Yvonne, pergi buat report polis. Ada si penculik ya, atau orang yang mengaku sebagai penculik yang minta tebusan. Nah, Yvonne cuma kirim itu ke saya. Ya itu aja yang saya tahu. Saya yang menawarkan, okey, kalau sampai kita ada bukti Angeline memang masih selamat dan kita bisa tukar, okey, saya siapkan dana, tak jadi masalah. Tapi yang jelas, seperti yang ditulis di koran kemarin kan, saya tak pernah mengatakan itu sama sekali. Ya, Yvonne tidak pernah minta langsung dari saya. So, kes ni macam Kero try korek, still tak jumpa lagi apa yang berlaku. One, two, three. Jadi guys, dekat sini pengajarannya adalah sayanglah kanak-kanak. Kita tak boleh dera. Kalau rotan-rotan sikit tu boleh lah. Kalau dah degil sangat kan, itu bukan apa. Itu adalah sebagai pengajaran terhadap kesalahan yang diorang dah buat. Sebab kita dulu pun sama juga kan, kena pukul juga. Batang pipe tu apalah sangat kan. Mak bapak sekarang mana boleh anak kena rotan sikit, baru kena rotan dah report polis, masuk mahkamah semua. Kesian cikgu tu kena saman. Aduhai. Padahal cikgu tu nak bentuk kau jadi orang yang berguna. Dah cikgu tu pula yang kena saman. Teruk geng. So guys, kalau korang ada apa-apa request yang nak Kero buat, sila komen di bawah. Just komen je apa-apa. Nanti ada masa Kero akan reply. Kalau tak reply tu minta maaf banyak-banyak. Bukan sombong tapi masa mencemburui kita. Kalau korang suka, tekan button like. Yang mana belum subscribe, sila tekan button subscribe. Tak payah bayar pun. Until next time, see you soon. Assalamualaikum. Brr.